Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala anbiya wal musalin, Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi sadri, wa amri wa min lisan, Alhamdulillah syukur pada Allah SWT pada malam ini Kita dapat sama-sama dalam satu program yang khas Ceramah Perkenal, perkenal Calon uh, Di Dung Kijal N30 uh, Saya memohon uh, hadirin hadirat Supaya memenuhkan kerusi di bahagian hadapan uh, Sebelah kanan saya lah. Jadi saya tengok ramai lagi kat belakang tu uh, InsyaAllah kita jemput memenuhkan kerusi-kerusi yang disediakan uh, Supaya nampak lebih clear, lebih terang uh, InsyaAllah Aa, kita penuhkan bahagian hadapan ini aa, Sebelum aa, kita memulakan majlis Sebelum saya menjemput panel-panel penceramah kita pada malam ini aa, InsyaAllah di belakang sana saya tengok masih lagi ramai yang berdiri aa, InsyaAllah kita penuhkan kerusi-kerusi yang disediakan aa, Sikit masa lagi kita akan mulakan majlis insyaAllah Uh, dalam suasana yang tenang pada malam ini Alhamdulillah cuaca yang sangat baik uh, Terima kasih kepada hadirin-hadirat yang hadir pada malam ini uh, Termasuk anggota-anggota keselamatan uh, Yang sama-sama dengan kita pada malam ini InsyaAllah sedikit masa lagi kita akan mulakan majlis kita uh, Jadi saya mohon lagi uh, yang masih berdiri di belakang InsyaAllah kita penuhkan kursi-kursi yang sediakan InsyaAllah masih ada lagi ruang-ruang eh, kerusi di hadapan ini Ayah baru tiba ke tapak uh, program ceramah perkenal, perkenal calon kita pada malam ini InsyaAllah tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, boleh penuhkan kerusi-kerusi yang disediakan InsyaAllah sikit masa lagi kita akan mulakan majlis Ada uh, di antara panel kita yang pada malam ini bertembung dua tempat uh, Setengahnya dia selesaikan tempat yang pertama Ha, tempat yang kedua akan diisi sebentar lagi insyaAllah. Ok sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh Jadi Alhamdulillah uh, pada malam ini uh, Kita bersama-sama dalam satu program khas uh, Ceramah Perkenal Calon N30, Dong Kijal InsyaAllah ada beberapa orang bersama Yang kita undang pada malam ini Termasuk dengan calon sendiri uh, InsyaAllah sebagai memulakan uh, majlis kita pada malam ini uh, Tuan Rumah, sebagai Tuan Rumah Uh, yang saya hormati Al-Fadil Ustaz Hazri bin Yusuf Naib yang dipertua PAS Kawasan Kemaman Merangkak pengarah MTD Dung Kijal Jadi muslimi muslimak uh, untuk memulakan majlis ini Jadi saya mempersilakanlah uh, pencamah kita yang pertama uh, Asalnya pada itu kita mula majlis kita dengan umum kita Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Rahman yaumiddin. Ya kana ampadu ya kana ustaz. Idinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah dengan bacaan umum kita Al-Fatihah sebentar tadi, mudah-mudahan majlis kita pada malam ini diberkati Allah SWT dalam rangka ceramah perkenal calon N30 Don Kijal. Jadi untuk itu saya mempersilakan persilakan uh, penceramah kita yang pertama yang juga selaku tuan rumah Al Fadhil Ustaz Hazri bin Jusoh uh, yang dipertua Pas Kawasan Kemaman uh, merangkap pengarah MTD Dongkijal majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'adah wa nasara abdah, wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah, wa ashadu anna muhammadan Abaduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-karim, nabiyuna wa maulana muhammadanil amin. Wa ala alihi al-tahirin wa ashabihi al-mujahidin Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alihi al-azim Amma ba'an Yang dihormati setara pengurusi majlis Dara Zakaria Cik Suh yang diraikan pada malam ini Al-Fadil yang berhormat Ustaz Wan Hassan MP ataupun Ahli Parlimen Dungun yang diraikan calon-calon kita calon daripada Dun Kemasik IR Saifu Azmi Suhaili Dan dalam perjalanan insyaAllah Calon Dari N30 Yang Muhammad Senata Datuk Razali Idris Ataupun Tukli Sesuai dengan ahli-ahli jatuh kuasa pas kawasan yang hadir rakan-rakan jantung -rakan kuasa bersatu bahagian kemaman ahli-ahli jantung -ahli kuasa MTD tak lupa kepada sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita nampak ramai malam ini rakan-rakan daripada pihak keselamatan SPR penguat kuasa pun nampak ada Alhamdulillah seterusnya Saudara-saudari Muslimin, Muslimat, Hadirin Hajarat Yang dirahmati Allah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah Setinggi-tinggi syukur kita rafa'kan, kita panjakan kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Dengan izin, dengan rahmat, dengan lepah kurni Allah pada malam ini dengan cuaca, suasana yang sangat-sangat mengizinkan majlis dan program kita pada malam ini, alhamdulillah. Hain hadirat yang rahmati Allah sekalian, semua kita maklum hari ini 31 hari bulan, esok satu hari bulan sebagaimana semua kita maklum pada 12 Ogos 2023 hari Sabtu hari pengundian PRN yang ke-15 bagi enam negeri negeri Terengganu negeri Kelantan Negeri Kedah Pulau Pinang Selangor dan juga Negeri Sembilan. Kita doakan mudah-mudahan seluruh rakyat Pemilih pengundi mampu untuk melaksanakan amanah melaksanakan tugasan dan amanah sebagai rakyat Malaysia khususnya kepada umat Islam yang sudah sememangnya proses memilih kepimpinan ini merupakan suatu kefarduan proses memilih sistem pemerintahan ini di antara matlamat dijadikan kita manusia. Allah Taala jadikan kita di atas muka bumi ini sebagai khalifah. Khalifah ini maknanya galang ganti untuk mengurus mentadbir iqamatul din wa siyasatud dunia bih mendirikan agama dan juga mengurus dunia dengan hukum hakam dengan peraturan-peraturan agama yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita sebagai bukan sekadar sebagai rakyat yang bertanggungjawab untuk menunaikan amanah kepada negeri kita kepada negara kita. Apatah lagi kita ni sebagai umat Islam Menjadi satu tanggungjawab yang besar Dalam soal Memilih kepimpinan Memilih sistem pemerintahan Yang diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT Sebab itulah tuan-tuan kita PAS Parti Islam Semalaysia PAS kita masuk pilihan raya Bukan semata-mata kerana pilihan raya Kerana nak mengundi Kerana suka-suka untuk memilih pimpinan Kepimpinan Ya tetapi atas dasar Parti Islam Senasya PAS ini Atas nama Waltakum Minkum Ummah Ya da'un da'lal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihun ada dalil dia ada asas dia menjadi tanggungjawab kepada kita untuk memilih kepimpinan kalau berhubung sembahyang solat untuk kita sembahyang 5 minit 6 minit 7 minit pom perlu ada imam yang mengetuai sembahyang kita Apalagi untuk mengurus negeri Apalagi untuk mengurus negara Apalagi untuk mentadbir dunia Sangat-sangat perlu kita memilih imam Kepimpinan Ini yang dipegang oleh kita Parti Islam Semalaysia PAS Tuan-tuan yang dimati Allah sekalian oleh kerana kita berada dalam suasana Pilihan raya Tak dapat lari Masing-masing akan menyebut kelebihan-kelebihan Keistimewaan-keistimewaan parti Ataupun jamaah Yang mereka dukungi. Sila tu Bercakap soal isu Hari ini sebenarnya dalam ceramah-ceramah yang seumpama ini terasa tak perlu sebut dah. Eh, soal isu berada di hujung jari tuan-tuan. Apalagi anak-anak muda. Medsos, media sosial berada di hujung jari kita semua. Kita boleh menilai. Kita boleh timbang. Yang mana hak, yang mana batil. Yang mana sebenar, yang mana pembohongan. Yang mana hak, yang mana kepalsuan Kita boleh nilai sendiri tuan-tuan Isu-isu yang berlaku Maruah Termasuk bangsa, agama Yang juga perlu kita angkat, yang perlu kita sentuh Kenapa? PAS ditubuhkan atas nama agama Parti Islam Semalaysia PAS sudah pasti dasar perjuangan kita untuk memastikan kebaikan kepada agama kita. Kebaikan kepada Islam. Untuk kita pastikan masa depan anak cucu kita. Tak dapat lari kita mesti bercakap soal agama. Apatah lagi dalam kepaham PAS, kepahaman PAS, ekonomi itu ada kaitan dengan agama. Sosial itu ada kaitan agama politik, siasah itu juga mesti dikaitkan dengan agama. Macam mana kita tak boleh bercakap soal agama? Begitu juga dengan rakan kita, sahabat kita UMNO. Namanya pun United Malay National Organization. UMNO. Mana kesatuan Melayu yang memperjuangkan bangsa. Sudah semestinya ahli-ahli AMNO, -ahli rakan-rakan kita mesti bercakap soal kepentingan masa depan bangsa. Kalau dalam soal politik dan sistem pilihan raya kita tak boleh sebut tentang bangsa, tak boleh nak sebut tentang agama. Apalagi tak boleh nak sebut tentang kedaulatan royal. Kedaulatan raja-raja apa makna kita sebagai rakyat sebab itulah tuan-tuan Soal ini kita kena ambil kepahaman yang sebenar Kadang-kadang kita diikat tangan kita Kita diikat kaki kita tanpa kita sedar Mungkin diikat Oleh rakan-rakan daripada Democratic Action Party Yang sekarang memonopoli Pakatan Harapan Tanpa disedari oleh rakan-rakan Islam Melayu kita dalam PKR Apalagi rakan-rakan kita adalah amno. Kaki tangan kita diikat dengan kes 3R ini. Ini perlu kita mengambil kepahaman. Sebab matlamat ditubuhkan amno sendiri untuk melihat bangsa Melayu. Ditubuhkan MIC Malaysian India Council pun atas nama bangsa India. MCA ya, yeah. Malaysia Chinese Association pun atas nama bangsa Cina. Mereka berjuang atas nama hak-hak mereka. Mereka berhak untuk menyebut perjuangan bangsa-bangsa mereka. Yang perlu kita hormati. Maka kita parti Islam sama Malaysia PAS. Sebut saya bila sebut Islam di bawahnya merangkumi bangsa mana pun yang bernaung di bawah Islam. Melayu, Melayu akan selamat. Kadazan, Kadazan akan selamat. Cina, Cina akan selamat. India, India akan selamat dengan bernaung di bawah Islam. Agama yang satu-satunya diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perjuangan kita bukan sekadar soal politik. Termasuk juga perjuangan kita ini berkait dengan akidah berkait dengan pegangan hidup berkait dengan dunia dan juga akhirat tuan-tuan tuan-tuan yang minta Allah sekalian saya selaku tuan rumah tak elok untuk saya bercakap panjang saya sangat-sangat bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala apabila Datuk Razali Idris Tukli pada suatu petang, petang Jumaat Mari ke rumah. Ni rumah ni lah. Mari ke rumah. Menyampaikan salam. Wasiat. Daripada. Tan Sri Datuk Sri Tuan Guru Presiden. Salam hormat. Daripada Datuk Lee. Kepada Tok Lee. Ustaz Azri. Kepada Ustaz Azri selaku pengarah MTD diberitahu bahawa insya-Allah Datuk Lee ni akan berada di Kijah. Kalau takdir kata bebanan yang ada atas belakang saya ni dua bebanan ataupun ada paku atas belakang saya ni seolah-olah tercabuk satu paku. Secara personal tercabuk satu bebanan. Kenapa? Kerana bagi kita Jawatan Apalagi berhubung dengan Untuk menunaikan amanah masyarakat Amanah rakyat Dan PAS Bukan sekadar amanah masyarakat Amanah rakyat Amanah agama Amanah Allah subhanahu wa ta'ala Saya pun senangnya Saya rasa amat-amat bersyukur dan terima kasih Apabila ada pengganti Tuan-tuan sebab kita sebagai seorang Islam Soal amanah ini Soal bebanan ini Soal tanggungjawab ini Nabi SAW pernah sebut Inhala amanah kepada Abu Zar Inilah dia satu amanah Yawmal qiyamati sadanamah Salah buat pada hari kiamat Takut-takut kita ni menyesal di hadapan Allah SWT Wa Taala. Maka apabila Tok Li mari Amba rasa tercabuk Satu bebanan yang cukup besar Atas pondok, atas belakang Amba Juta terima kasih Cuma Ambil berfikir Bagaimana dengan anak buah kita Bagaimana dengan harapan Petugas-petugas kita Bagaimana harapan muslimat Bagaimana harapan pemuda Bagaimana harapan sahabat-sahabat kita Yang bertukus lumus sebelum ini Bersama dengan saya mengurus emosi mereka. Tetapi Alhamdulillah, dengan kehadiran Tukli Li, dengan penuh gendah diri. Ya, walaupun sebagai seorang senator, Ya Muhammad lagi ni. Bulan lapang, tahun depan baru habis. Ya, kita panggil Ya Muhammad lagi. Ya Muhammad senator. Ya, dengan kedudukan dia sebagai ketua penerangan bersatu pusat. Bukan bayang. Ya, timbalan Perikatan Nasional Negeri Terengganu Pengerusi Bersatu Negeri Terengganu Ahli Dewan Negara Mantan Pengerusi Ketengah Saya rasa Sangat-sangat comel Tuan Guru Presiden Ahli Syurah PAS Meletakkan Tok Lee untuk beradu dengan yang berhormat Datuk Mak Sa'id Bukan kaleng-kaleng. Untuk beradu dengan ketua perhubungan AMNO Negeri Terengganu. Mantan menteri besar pula. Saya rasa cukup yakin dan cukup percaya. Anak-anak buah kita penuh redha. Penuh ikhlas. Untuk bersama-sama dengan Tok Lee untuk memastikan Don Kijal ini InsyaAllah Memberi salah satu daripada kursi Cita-cita Tuan Guru Presiden kita Amanat Tuan Guru Presiden kita 32 ataupun 33 kosong Boleh tak? Orang oh, Kijal? Alhamdulillah Pemuda boleh? Muslimah boleh? Amirah boleh? Amirah pun suara lelaki juga <laughs> InsyaAllah Tolong Ya, saya rasa Tuk Lee cukup bersemangat. Apalagi baru-baru ni 3 4 hari baru ni. Ya di uh, di ITC melihat ya lebih 600 petugas ya, daripada pemuda, daripada muslimat berhimpun bersama tuan guru presiden, bersama dengan Datuk PJ kita ya dalam memberi sokongan ya, memberi dokongan untuk bersama Tolli sebagai abang long kita pula di Kijang ni insya-Allah untuk memastikan dunia Kijah ini insya Allah milik PAS dan Perikatan Nasional. Takbir, takbir, takbir. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Itulah dia ucapan yang padu daripada Al-Fadil Ustaz Hazi bin Yusuf selaku yang dipetua naik yang dipetua PAS Kawasan Kemaman yang juga merangkap pengarah MTD Dong Kijal di atas kata-kata semangat yang telah, yang telah beliau sampaikan sebentar tadi jadi momentum yang seterusnya kita akan teruskan dengan penceramah yang kedua pada malam ini sebelum ah, daripada kita menjemput eh, calon N30 kita jadi majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji IR Saiful Azmi Sohaili, uh, Pengarah MTD dong Kemasik uh, Untuk menyampaikan ucapan Majlis dengan segala hormatnya Silakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ishrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba' Terima kasih kepada saudara Zakaria Cik Soh Pengurusi Majlis Yang saya hormati Datuk Razali Idris Calon Bagi Perikatan Nasional Bagi Don Kijal Terima yang saya hormati Al-Fadir Ustaz Hazri Yusuf Naik yang di PAS Kawasan Kemaman Merangkap pengarah MTD Don Kijal Seluruh jawatan kuasa PAS Don Kijal Seluruh pegawai-pegawai daripada PDRM Seluruh uh, Muslimi-muslimat yang hadir Dalam uh, majlis pada malam ni Yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah setinggi-tinggi syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya. Alhamdulillah kita bersama-sama dalam majlis pada hari ini bagi berkongsi, bagi mendapat maklumat berkenaan dengan persiapan untuk kita memilih ataupun bersama-sama membantu bagi memastikan insya-Allah perikatan nasional dan khususnya di negeri Terengganu PAS menang pada PRU negeri yang akan dijalankan pada 12 hari bulan nanti insya-Allah. Boleh tak? Oh dah sungguh. Selum mungkin saya cakap. Insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan telah memberi amanah. Tuan-tuan dan puan-puan telah memberi kepercayaan kepada PAS pada PRU ke-14 dulu untuk memerintah menjaga, mentadbir dan mengurus negeri Terengganu. Alhamdulillah kita menang pada PRU ke-14 dulu tanpa mempunyai apa-apa rekod. Tanpa mempunyai apa-apa rujukan. Tanpa dapat mempersembahkan kepada tuan-tuan kejayaan, keupayaan, kekuatan dan segalanya Namun tuan-tuan dan puan-puan khususnya rakyat negeri Terengganu pada PRU ke-14 lepas memberi kepercayaan kepada PAS untuk mentadbir negeri Terengganu. Tuan-tuan telah melihat tuan-tuan telah berjaya merasai tuan-tuan telah berjaya menikmati segala ke kerja buat, segala keyakinan yang tuan-tuan dan puan-puan berikan kepada kepimpinan PAS untuk memerintah negeri Terengganu pada PRU ke-14 dan insya-Allah kita masuk untuk PRU ke-15 ini dengan suatu bekalan dengan suatu petan uh, KPI ataupun satu pencapaian yang saya yakin insya-Allah kita lebih mudah ataupun lebih berkeyakinan Allah akan bantu kita bagi memastikan insya-Allah PRU ke-15 nanti PAS perikatan nasional terus diberi kepercayaan oleh rakyat seluruh negeri Terengganu khususnya bagi berjaya dalam PRU ke-15 nanti. Boleh tak? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya yakin dah banyak kali program-program ceramah-ceramah taklimat-taklimat dan sebagainya bercerita berkenaan dengan kejayaan, kemampuan bagaimana rekod pas apa dengan amanah yang diberikan mampu mengurus pembangunan negeri lebih baik daripada barisan nasional terdahulu. Antara lain bagaimana kita mampu membawa negeri Terengganu ataupun berjaya membawa pelaburan sebab orang kata PAH ni parti Pak lebar tak pandai nak merintah sehingga kan ada seorang perempuan daripada gua mana saya tak tahu dia keluar tapi lepas 5 tahun dia keluar Tiba-tiba dia kata tak ada satu pun Pembangunan yang PAH buat Selama 5 tahun 5 tahun dia duduk dalam gua mungkin Keluar-keluar ada ada -ada, ada Mana sedar-sedar dia pergi Kuala Lumpur Dia kata PAH Tidak buat apa-apa pembangunan di negeri Tengganu Petunjuknya Sebagaimana Rekod yang dikeluarkan oleh Ministry of Mida, Ministry of Industry and Aminda, memberi petunjuk pengembangan ekonomi Malaysia pengembangan ekonomi negeri Terengganu pada skala 5.1% yang mana ia melebihi rekod rekod yang telah dicatatkan terdahulu keluaran dalam negeri kasar juga telah mencatat suatu pertumbuhan yang melebihi kadar yang ditetapkan oleh negeri dan mencapai suatu rekod melebihi kadar keluaran dalam negara kasar Malaysia sendiri. Keupayaan tersebut kita yakin dengan berjayanya kerajaan negeri Terengganu membawa masuk 5.1 bilion pelaburan ke dalam negeri kita menggambarkan sekurang-kurangnya ataupun menggambarkan keupayaan dan kemampuan kita dalam mentadbir negeri Terengganu ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Kita manusia berpegang pada janji. Alhamdulillah kita tak jadi macam Suatu parti tu, setiap kata keluar daripada kepimpinan dia, tak keluar lagi orang tahu dah lembong. Tak sebut lagi lembong. Banyak sangat kalau nak sebut Antara hak paling glamour, hari ini saya jadi Perdana Menteri, besok minyak turun Ingat belaka tau. Kena ingat. lagi jah. Puan-puan yang, yang dirahmati Allah 20 daripada janji yang telah kita berikan Telah ditunaikan Telah dilaksanakan Malah lebih daripada 20 perkara yang kita janjikan pada PRU ke-14 dulu Kita telah berjaya laksanakan Ia menjadi suatu petanda yang sangat baik Bahawa kita PAS Perikatan Nasional Dalam gabungan ini Merupakan suatu-satu je parti yang menjadi pilihan yang menjadi yang sepatutnya dipilih yang sepatutnya diundi bagi memastikan insya-Allah negara negeri dan negara kita akan terus berjaya bukan sahaja ekonominya malah selamat agamanya selamat bangsa je muslimin muslimat yang dirahmati Allah saya tak bercadang untuk bercakap berkenaan isu-isu negara saya yakin datuk nanti mungkin boleh sebut saya lebih bercadang untuk bercerita berkenaan dengan negeri kita Antara lain 20 Kalau sayalah di Dun Kemasik Saya yakin juga dalam mesyuarat um, Tanah tiap-tiap bulan Ataupun paling lewat pun 2 bulan sekali kita buat bersama juga Fadil Ustaz Azri masuk Kalau di Kemasik saya sebut semua tanah tadah rancangan eh, tep, rancangan tanah berkelompok terkilan semua sekali kita selesaikan 100% markah kita juga di Kemasik bersama-sama dengan kepimpinan negeri, pejabat tanah daerah telah berjaya menyediakan atau menyempurnakan janji dengan hampir 1200 lot baru saya yakin sini lagi banyak Kerja lagi banyak namun banyak kali saya sebut saya ulang yang kita bawa ataupun yang kita warisi daripada barisan nasional dulu kalaulah kemasik hampir 9000 pemohon untuk lot rumah ataupun tanah kediaman kita berjaya selesaikan hampir 3000 lot ataupun 3000 permohonan. Sudah pasti ramai lagi hak yang akan kata saya tak boleh tipu, cakap tipu, kata nak beri rumah, kata nak beri lot lot kediaman tanah. Betul, kita tidak nafikan kerana kita mewarisi satu jumlah yang sangat besar. 9000 bagaimana mungkin kita dapat menyelesaikan dalam satu bengal? percapaiannya kita telah menunjukkan kita mampu melebihi rekod-rekod yang lepas dengan 3000 pengagihan khususnya contohnya di Kemasik dan Kijal juga saya yakin banyak dan kita yakin tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah dengan penggal yang seterusnya nanti sekurang-kurangnya jumlah mereka yang layak dan perlu untuk menyedia untuk rumah kediaman dan tanah Uh, lot rumah kediaman akan kita mampu kurangkan eh, permohonan tersebut dan insyaAllah kita yakin rekod pada apa yang telah kita laksanakan kita sungguh-sungguh dan kita bukan cakap saja kita laksanakan apa yang kita janjikan insyaAllah tuan-tuan yang puan-puan di, yang dirahmati Allah kita tambah pas menambah 10 lagi tambahan manifesto antara lain menyediakan kemudahan pinjaman pembelian motosikal tanpa riba, tanpa faedah untuk orang-orang muda khususnya bagi melaksanakan ataupun bagi menguruskan perniagaan-perniagaan maksimum dengan harga pak dengan jumlah rm ringgit. Suatu pakej yang tidak lain tidak bukan akan meringankan sedikit beban khususnya anak-anak muda negeri Terengganu insya-Allah. Seterusnya, kerajaan negeri Terengganu juga telah menyediakan banyak pakej-pakej terdahulu. Contoh sebagai contoh, dak, air percuma kepada mereka-mereka yang B40, dak. Dan alhamdulillah, kerajaan negeri Terengganu ataupun PAS telah mengembangkan kebajikannya dengan menyediakan peruntukan kepada seluruh keluarga-keluarga yang kematian keluarga mereka dengan khairat kematian ringgit Malaysia 500. Seterusnya, kerajaan juga telah berusaha mengembangkan lagi sumber pendapatan khususnya para usahawan. Kita tengok ramai usahawan-usahawan muda khususnya berkembang. Usahawan-usahawan baru meningkat. Sebagai contoh, saya di Kemasik pada masa PKP apabila saya berusaha dengan peruntukan kerajaan memberi pertolongan, sumbangan atau memberi bantuan eh, kepada mereka-mereka uh, yang terjejas kerana PKP. Apabila kita mengumpulkan para usahawan yang buat frozen sahaja dalam dom Kemasik kita merekodkan hampir 70 usahawan yang menyediakan ataupun yang berusaha atau bidang dalam bidang keusahawan frozen malah dalam rekod-rekod yang telah kita usahakan insyaAllah kita yakin dengan pakej tambahan kerajaan negeri Terengganu beri khususnya kepada usahawan belia sebanyak 5 juta geran ini bukan pinjaman ni geran satu pakej khusus khas oleh kerajaan negeri bagi membantu para usahawan. Saya tengok juga dalam dalam sidang dewan antara lain saya lihat apabila bertanya berkenaan dengan usahawan ataupun dengan orang-orang muda yang meminjam melalui yayasan pembangunan usahawan negeri Terengganu direkodkan para usahawan di Kemaman memohon dengan yayasan pembangunan usahawan sangat terhad bila dijawab oleh menteri Esko berkenaan didapati kemaman antara daerah yang paling gendah memohon pinjaman usahawan. Apabila disemak rupa-rupanya orang kemaman ni jauh nak pergi ke Kuala Terengganu untuk membuat pengurusan ataupun urusan pinjaman. Kerana nak pergi sekali dah lepas. Dia mungkin kena pergi dua tiga kali baru selesai urusan. Dan Alhamdulillah, insyaAllah baru ni penggal yang lepas bulan 2 bulan 3 baru ni kita telah bersetuju untuk buat suatu cawangan baru ha, untuk pejabat Yayasan pembangunan usahawan bagi negeri Terengganu untuk segmen ataupun untuk bahagian selatan negeri Terengganu yang insya-Allah mampu meringankan ataupun memudahkan para usahawan ha, meminjam bagi mengembangkan usahawan mereka muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian suri rumah juga menjadi antara kumpulan yang menjadi tumpuan kepada kerajaan negeri dengan menaja caruman skim keselamatan pekeso kepada seluruh suri rumah dalam negeri Terengganu. Seterusnya, pada para nelayan, penternak, petani, kerajaan negeri Terengganu khususnya jika PAS nanti diberi amanah, insya Allah kita menambah lagi 5 juta bagi bantuan eh, tabung bantuan pertanian penternakan dan nelayan insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Negeri Terengganu juga merupakan satu negeri di samping eh, kita di Kemaman khususnya eh, di bidang heavy industry, eh industri berat. Kerajaan Negeri Terengganu juga menumpukan eh untuk membina sebuah negeri Terengganu yang mampu Ber, bertahan dengan keupayaan di sendiri antara lain kerajaan negeri Terengganu telah memperuntukkan 100 juta ringgit bagi memastikan negeri Terengganu mampu menjadi pengeluar makanan negara insya-Allah satu peruntukan yang sangat besar dalam memastikan insya-Allah seluruh bekalan makanan khususnya negeri Terengganu adalah salah satu daripada negeri pengeluar yang terbaik insyaAllah muslimi muslimah yang dirahmati Allah sekalian satu lagi yang mungkin boleh kita sebut berkenaan dengan projek-projek ataupun pembangunan-pembangunan lain sebelum-sebelum ni saya yakin banyak orang sebut mana projek besar hak kerajaan PAH buat sebab orang BN, orang AMNO tanya semua. Perdana Menteri Besar Terengganu buat benda, Menteri Besar Terengganu buat benda. Sebab dia berfikir sebagaimana yang dia buat semua-semua. Menaik Menteri Besar baru akan ada suatu projek baru untuk mereka ataupun untuk dia megahkan. Sehingga kan dia menafikan Ataupun sehingga kan dia tidak menitik berat Ataupun tidak menjaga projek-projek yang dibangunkan terdahulu yang hasilnya membazir ataupun membuang wang daripada wang rakyat sebagaimana contoh tamak ilmu apabila dibangunkan oleh Menteri Besar terdahulu Datuk Seri Idris Jusuf naik Mak Said Datuk Seri Mak Said dia tinggal je tamak ilmu akhirnya tamak ilmu kerugian 300 juta dan untuk bangunkan kembali taman ilmu kerajaan negeri terengganu, perlu mendapatkan ataupun perlu mencari 400 juta lagi ha, tambahan 300 juta hilang itu dah duit rakyat itulah perangai ataupun kaedah mereka berfikir, naik maksaik mari buat kenyai pulak dah ratusan juta nak buat pusat bebas cukai. Nak pergi ke pesak pusat bebas cukai tersebut mengambil masa lebih kurang sejam naik bot. 45 minit naik bot. Dan akhir sekali ratusan juta pula dibuang di Tasik Kenye. Alhamdulillah kerajaan negeri Terengganu di bawah PAS tidak mengambil pendekatan tersebut. Kita lebih mengutamakan eh, kepentingan ataupun lebih menjaga wang rakyat dan Alhamdulillah Kenyai walaupun adalah Suatu projek tinggalan Barisan Nasional Tapi kita sempurnakan Dan insya Allah Wang ataupun projek tersebut Akan memberi manfaat kepada Rakyat ya, Negeri Terengganu Sebagai contoh Kita dekat dengan kita ni eh, Bandar Baru Kijar Asalnya 6 logong jalan. Tak. Sekarang ni pak lorong hak siap tu pun tak ada orang guna lagi. Mak Said punya penanganan nang lorong je nak buat jalan. Alhamdulillah kerajaan negeri Terengganu di bawah pah dak buang projek tu. Eh. Tetapi buat sedikit penjimatan dan alhamdulillah hampir puluhan juta juga berjaya dijimatkan dan bandar baru Kijal dapat disiapkan sebagaimana yang tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang insya-Allah. Semua muslimat yang dirahmati Allah. Saya nak sebutnya untuk penggal seterusnya ini insya-Allah kerajaan negeri Terengganu telah mensasarkan satu projek yang mampu untuk membantu pengembangan ekonomi di seluruh jajaran daripada utara sehingga ke selatan negeri Terengganu yang panjang pantainya hampir 240 km untuk dibangunkan bagi memastikan pembangunan ekonomi di pesisir pantai khususnya kampung-kampung asal dapat berkembang dengan menyediakan suatu infrastruktur jalan empat lorong yang sudah pasti memudahkan dan melancarkan perjalanan insya-Allah. Salah satu manifesto dia adalah daripada utara Besut sehingga ke selatan Kemaman. Kerajaan Negeri Terengganu di bawah PAS mensasarkan untuk manifesto PRU ke-15 ini untuk kita bangunkan jalan double carriageway Pak Lorong eh daripada Besut sehingga ke Kemaman. Hak yang tertinggal kalau kita nak tengoknya beza dia adalah Bandar Baru Kijang dengan dekat Lemang. Ha dekat Lemang lah ni baru dua lorong tak? Lah. Insya-Allah seluruh daripada Besut sehingga Kemaman akan dinaik dinaik taraf jalannya dan kita yakin apabila jalan ataupun infrastruktur tersebut lebih baik dia akan mampu menyokong perkembangan ekonomi sepanjang jajaran jalan tersebut insyaallah Semua muslimat yang dirahmati Allah sekalian kalaulah nak disebut kesemua perancangan sudah pasti dia suatu petanda ataupun memerlukan suatu masa yang panjang dengan Plan Induk Terengganu Sejahtera Kita yakin kita telah membina suatu pelan pembangunan yang strategi yang yang tersusun dengan menitikberatkan pembangunan ekonomi dan juga pembangunan modal insan keseluruhan kita yakin kita mampu untuk membina negeri Terengganu yang maju berkat dan sejahtera yang sebagaimana sasarannya untuk tahun 2030 nanti insyaallah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Insyaallah saya yakin dengan tawaran ataupun dengan calon-calon yang ditawarkan oleh PAS pada PRU ke-15 nanti insyaallah tuan-tuan dan puan-puan mampu untuk meraih undi kawan-kawan, saudara mara, jiran dan sebagainya bersama-sama kita pujuk mereka, bersama-sama kita ajak mereka untuk mengundi PAS dan insya Allah kita mampu PAS, mampu terus membangunkan negeri kita kepada suatu pembangunan yang bukan sahaja menumpukan kepada materialnya, pembangunan fizikalnya, malah juga menitik beratkan dan menjaga pembangunan modal insan yang juga nanti insya Allah. Saya rasa itu sahaja mungkin sedikit perkongsian yang saya boleh sampaikan. Terima kasih banyak kepada seluruh Uh, penceramah eh khususnya eh, kepada calon bagi Kijal, eh, Datuk Razali dan seluruh jawatankuasa yang menganjurkan dan hadirin hadirat yang bersama-sama dalam program kita pada malam ini insyaallah semoga Allah rahmati kita semoga Allah beri kita kejayaan yang yang baik dunia dan di akhirat wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh takbir Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. itulah dia uh, ceramah yang disampaikan oleh uh, saudara IR Saiful uh, Azmi Sohaili. Ya yang, yang menerangkan tentang uh, -manifesto yang di antaranya uh, manifesto-manifesto yang dijanjikan untuk uh, pilihan raya yang akan datang. Macam mana kita tengok ayat seorang yang berwawasan ah uh, maknanya ada uh, perancangan untuk masa hadapan dan tidak terlalu membangkitkan kisah-kisah silang. Ah uh, daripada konten ataupun ceramah yang disampaikan oleh beliau, uh, jadi uh, kita dah nampak uh, macam mana hala tuju kerajaan kita pada selepas ini uh, sebagai seorang yang uh, ber, bermaklumatlah. Ah uh, jadi majlis mengucapkan banyak terima kasih dan dialu-alukan uh, kehadiran uh, Yang Berhormat uh, Ustaz Wahasawan Wan Ramli uh, ke majlis kita pada malam ini. Jadi untuk uh, penceramah yang seterusnya uh, tanpa melengahkan masa uh, majlis mempersilakan uh, Yang Berhormat Senator Datuk Razali Idris uh, uh, ataupun Tok Li uh, lebih mesra dengan dengan panggilan Tok Li uh, Jadi alhamdulillah pada malam ini uh, kita memberikan ruang yang yang seluas-luasnya lah uh, sebelum kita menjemput uh, penceramah yang terakhir Ha, jadi majlis dengan segala hormatnya memsilakan Yang Berhormat Senator Datuk Razali Idris ataupun Tok Li untuk menyampaikan samah beliau. Majlis dengan segala hormatnya memsilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليزهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صدق الله العظيم Terima kasih pengacara majlis yang berhormat Ayahanda Ustaz Haji Wan Hasan Ahli Parlimen Dungun dapat bersama-sama dengan kita yang berbahagia Ustaz Azri pengarah Majlis Tindakan Dun Kijal ahli-ahli jawatan kuasa majlis para-para penjaga keselamatan Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Sama-sama kita memanjat kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi kesihatan yang sempurna untuk kita bersama-sama di dalam satu majlis ceramah isu-isu semasa pada malam yang agak baik cuaca. Mudah-mudahan majlis kita sentiasa dalam barakah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai pengenalannya saya terlebih dahulu ingin merakamkan ucapan berbanyak terima kasih kepada Ustaz Hazri yang sentiasa bersama-sama dengan saya membantu saya dalam siri kempen pilihan raya umum di peringkat negeri Tengganu dalam Dun Kijal khususnya. Beliau tidak merasa kesusahan, tidak rasa keletihan dalam membantu saya untuk memastikan kelancaran jentera pilihan raya di seluruh uh, Dun Kijal. Dan saya amat-amat merasa berbangga dapat bersahabat dengan beliau. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, nama saya sebenarnya pendek je. Razali bin Idris Hak lain tu pemberian anugerah Apabila kita menghala jejak kita ke hadapan Dan saya asal saya daripada Marang Daripada Don Rurendang Saya mengundi di sekolah kebangsaan seberang Marang Sekarang dulu Don Rurendang ni di dikuasai di yang berhormatnya adalah yang berhormat Tan Sri Tok Guru Presiden sama dengan Parlimen Marang dan hari ini Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Uh, di situlah saya dilahirkan, di situlah saya dibesarkan dan uh, ibu bapa saya uh, berasal daripada orang nelayan. Dan saya diberi amanah untuk bersama-sama dengan masyarakat Dun Kijal untuk memastikan Dun Kijal milik PAS insya-Allah pada 12 hari bulan nanti. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Hari ini kita dapat lihat bahawasanya negara kita diperintah oleh mereka yang tersangat tidak kompeten. Maksudnya tidak mampu untuk yang pertamanya adalah untuk memastikan rakyat berada di dalam keadaan yang selesa selepas kita berhadapan dengan pasca COVID-19. Rakyat hari ini memerlukan makanan. Rakyat hari ini memerlukan barang-barang. Rakyat hari ini memerlukan tanggungjawab yang besar untuk memastikan keluarga dapat memenuhi tuntutan seperti mana yang kita lalui hari ini. Tetapi pemerintah kita mengalih arah dia dengan memastikan pesaing-pesaing politik tidak berada bersama-sama dengan lintasan ekonomi ataupun lintasan politik negara kita. Kita sedar sebagai pembangkang memang cabaran kita tersangat besar. Dan lebih hebat lagi pembangkang hari ini kalau kita nak bandingkan dengan 20 tahun yang lalu. Nak berceramah pun payah. Nak makan pun tak boleh. Nak makan lepas ceramah nak makan tak boleh. Silap-silap gaya kita calon ni disqualified. Tak boleh bertanding atau kalah percuma. Tetapi kita juga mempunyai tentera lebih daripada 200. Rakan-rakan kita yang yang berada di dalam media sosial memantau juga di sebelah sana. Jangan dia je pantau kita. Dia kena ingat kita pun pantau dia sekarang ni. Tetapi biasalah. Sebagai pembangkang, pemantauan kita ni tak seperti mana pemantauan dia. Tindakan kita tidak sama dengan tindakan dia. Seperti mana baru-baru ni, Timbalan Perdana Menteri masuk ke kawasan ketengah mengumumkan ratusan ribu ringgit kepada NGO NGO di seluruh negeri Tenggalung dengan gah angkuhnya beliau meluluskan dan memesan kepada anak-anak muda supaya mengundi barisan nasional kalau kita kira kod yang dia kata tu maka dia telah melanggari etika pilihan raya yang ditetapkan oleh SPR tetapi apa yang di, dijawab oleh Ketua SPRM Azam Bakri tak ada langsung kena mengenai dengan rasuah politik. Perdana Menteri pula jawab nak mempertahankan lagi ni. Itu adalah kelulusan yang diluluskan oleh kabinet. Tetapi saudara sedari kena ingat, Parlimen Kuala Terengganu hari ini bersama-sama dengan kita mengadakan pilihan raya. Kerana apa? Kerana melaksanakan tugas sebagai yang berhormat yang telah juga bajet tersebut diluluskan oleh kerajaan negeri dan Dewan Undangan Negeri semasa pembentangan bajet. Macam mana dia disqualify? Hak dia tak apa, hak kita tak boleh. Inilah kita akan berhadapan dengan kerajaan yang saya kategorikan kerajaan kakistokrasi. Itu satu. Kita akan berhadapan dengan cabaran yang lebih hebat lagi. Hari ini kempen digital menguasai pentas politik di seluruh negara kita, malah di seluruh dunia. Dan kita disekat. Pelbagai aktiviti yang kita lakukan disekat oleh pihak kerajaan dan pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Ramai di antara Facebooker, TikToker, Instagram geng-geng kita ditangkap. Ditangkap dan diriman beberapa malam untuk mengugut. Kerana apa? Kerana menyentuh, mengkritik pihak kerajaan. Sebagai pembangkang, of course kita kena mengkritik kerajaan. Kita memperbetulkan kerajaan. Kita kena semak dan imbang kerajaan. Kalau kita yesman, tak panggil pembangkang, tak boleh. Disekat dengan kita, tidak ada lagi kebebasan bersuara. Media arus berdana diugut, tak pernah ada dalam sejarah. Utusan Malaysia, Berita Harian, Trinity, The Astro Awani dipanggil oleh kerajaan dan mengugut supaya tidak mengangkat isu-isu kritikan kepada kerajaan. Kalau angkat, saya boleh katakan salah satu daripada media arus perdana memberitahu saya akan ditarik balik lesen komunikasi uh, lesen media tersebut. Ini apa punya kerajaan ni? Sebab apa? Semasa jadi pembangkang dulu, orang ni lah yang tergolek, terguling di tengah jalan untuk memastikan kita bebas berkuasa. Bebas bersuara. Bukan setakat bercakap. Tapi dengan tunjuk perasaannya. Kita senang geng kita semua. Yang menteri-menteri pada hari ini tu memang pejuang reformasi. Reformasi ekonomi. Reformasi macam-macam. Tidak sebut reformasi dia. Sekarang ni dah jadi reformasi, jadi reformasi. Sebab apa? Beliau tidak dapat melaksanakan apa yang dia kata. Sebagai menteri, sepatutnya beliau membiarkan kita mengkritik supaya kerajaan tidak selesa, tidak rasa dia betul sentiasa. Seperti dalam kerajaan negeri Tengganu, ada 10 pembangkang, kadang-kadang pembangkang, kadang-kadang kerajaan, hari ini pembangkang balik. Sebelum nak bubar don, dia jadi pembangkang pun keras mengkritik kerajaan negeri Terengganu. Bukan main-main. Cabar mencabar. Saya melihat dalam YouTube daripada daripada perbahasan sebagai ahli dewan negara saya kena tengok juga dewan negeri berbahas untuk kita nak ambil sikit sebanyak pengalaman isu-isu yang dibawa untuk kita angkat ke dewan negara. Tapi keras. Tapi kerajaan negeri saya nampak selesai dengan damai. Walaupun diajak gocoh tak gocoh lah. Tak ada apa-apa. Tak ada saman menyaman pun tak pernah ada. Saya tak pernah dengar. Kerajaan Negeri Terengganu saman pembangkang iaitu AMNO Barisan Nasional. Saya tak pernah dengar lagi. Pasal apa? Pasal kritik pihak kerajaan. Ini yang menyusahkan kita. Dan hari ini pula dilarang. Dilarang kita lagi bercakap pasal agama kita. Dilarang kita bercakap pasal bangsa kita. Dilarang kita bercakap pasal raja kita. 3R. 3R ni religion. Religion ni agama. R yang kedua royal. Royal ni raja. R yang ketiga ni race. Bangsa. Tak boleh bercakap. Tak ada SOP. Macam mana, hak mana kita boleh bercakap. Hak mana kita tak boleh bercakap. Jadi dia kata tak boleh sentuh. Itu je dia beri. Macam mana? Sebagai ahli politik Yang memperjuangkan agama, bangsa dan negara Mesti kita kena bercakap pasal bangsa kita Kita nak berjuang untuk bangsa kita Untuk memastikan bangsa kita ni kehadapan Kita nak memperjuangkan agama kita Supaya agama kita tidak diperkotak-katikkan Kita nak mempertahankan institusi raja kita Supaya tidak dipermainkan Tak boleh Pelik jadi sampai hari ini tidak ada lagi SOP. Kerajaan tak keluar lagi akta. Kat mana kita boleh stop dan kat mana kita tak boleh stop? Yang dikatanya tak boleh stop. Saya nak berkongsi dengan rakan-rakan sekalian. Sahabat-sahabat saya di luar sana. Yang menyentuh 3R secara agresif adalah salah satu parti di sebelah sana iaitu DAP. Demokrasi, demokrasi Action Party. Tu nama parti dia. Dia selalu menyentuh perasaan orang Islam dan Melayu. Kita sempat bersahabat dan kerajaan dengan mereka selama 22 bulan. Tak tahan. Pas dia lama lagi. Dia tahan. Kita tak tahan. Dan 22 bulan. Dia sentiasa sentuh kita. Kita tak pernah sentuh dia pun. Kalau kita nak sentuh banyak. Kita nak bercakap bukan soal orang India ataupun orang Cina. Kita nak bercakap nak bagi tahu kepada rakyat negeri Terengganu bahawa dasar parti DAP ini benci Islam dan anti Melayu. Kalau kita nak nak compare, nak buat perbandingan. Kalau kita nak kritik agama dia, contoh India hari Taipusan Cocok sini Cocok belakang Mana ke kita nak suruh tengok anak-anak kita Nak suruh anak-anak kita tengok Kita pun rasa sung Tapi kita tak ambil tahu Kita biar dia pasal agama dia Pasal agama Islam ni agama persekutuan Dan jangan memplekeh dalam menghina atau menghiris Agama-agama lain di negara kita Begitu juga Cina Dia tak sembah, tokong, batu apa semua tu Kalau kita nak kata, kita boleh kata tapi kita tak kata. Tapi DAP dia kata ke kita. Dia buat perasaan kita rasa susah. Saya nak bagi tahu memang betul. Di Terengganu tak ada DAP. Orang Amno selalu Orang Amno sekarang ni dia petang DAP ni. Kalau kita kata ke DAP dia marah kita. Dia dia dah jadi tempat rujukan kepada DAP. Cara apa DAP DAP tak ada di Terengganu, betul? Memang tak ada di Terengganu, tetapi Hari ini kamu bekerjasama dengan DAP untuk menubuhkan kerajaan pusat. Jadi kita nak khabar ke UMNO ni, berhati-hati. Kita dah tahu dah membaru nak belajar. Dia selalu menyentuh perasaan orang Melayu dan Islam. Saya nak bagi contoh yang sama je di mana-mana. Contoh mudah. Contoh mudah dan senang. Yang kita boleh faham. Sama. Saya nak bagi satu contoh cadangan daripada ahli parlimen DAP saksi dia Ustaz Yang Berhormat Ustaz Orang Sang Ahli Yang Berhormat DAP mencadangkan supaya kalau orang Islam berkahwin di luar negara dengan orang kapit jadi murtadlah lah dia bukan kalau balik di Malaysia kita kena raikan dia betul tak Ustaz cadang itu? ah ahli parlimen, dia orang rakyat saya dari luar negara, dia boleh cadang gitu. Maksudnya dia ambil camek hak kita. Orang murtad di suara Islam Kita ada hukum hakang kita. Bapa nak ajak aku. Apabila kita bersuara, oh dikata kita sentuh tiga R. Oh dia gitu aje. Amno ni tak tahu ni. Kita nak kata bodoh pun dia cekedik. Sepatutnya dia kena mempertahankan isu tu. Dia senyap ya. Dia senyap. Ni dalam Dewan Negara. Tadi saya bagi contoh Dewan Rakyat. Dewan Negara. Senator daripada Taiping, Perak. Senator di Dicadang supaya dalam kad penalang kita, dalam IC kita tu, jangan bubuh lagi agama atau bangsa. Dicadang. Walhal, cara cadangan dia tu, nak hilangkan status kita. Kegi anak-anak kita Kegi dalam kad penggalan Tak tahu dia daripada mana Teramuk dia Apabila kita marah Dia minta maaf Haa tu kerja dia Dia minta maaf Biasa Nak pesan ke orang no Maaf daripada DAP ni Biasa Dia bahang dulu Dia kata dulu Dia plekeh Dia hina dulu Lepas tu dia minta maaf Haa masa dia minta maaf tu Tulisan ni kecil je Hak masa dia kata tu Dua minggu dia sebar ha, Ni perangai Perangai DAP yang saya takut Apabila hari ni Kita undi UMNO dan Barisan Nasional Bermakna kita memperkukuhkan Kerajaan Pusat Iaitu DAP sebagai tonggak Kerajaan Pusat Jadi kita kena hantar signal Kita kena hantar signal Cerita yang terbaru Belang-belang dia kata kita jangan sentuh 3R, 3R. Lim Guang Eng, dulu Ketua Menteri Pulau Pinang. Tapi hari ini dia sebagai pengurusi DAP. Dia kata apa? Kalau sekiranya Perikatan Nasional PAS bersatu ni memerintah negeri Pulau Pinang, maka semua tokong-tokong tu akan kita roboh, kita hancur. Ha, tu dia. Dia tak sedar, orang UMNO ni pun dah sedar. Orang UMNO percaya tu. Ya nyorok Ramno Tidak sedar yang tokoh yang paling besar sekali tidur di Kelatang Betul tak? Tidur besar di Kelatang Duduk congok pun besar di Kelatang Duduk berdiri pun besar di Kelatang 40 tahun dah pas memetoh di Kelatang Adanya katak kepala Tapi orang Ramno sedar macam Nak pesan orang Ramno ni pun gelap Kawan-kawan saya biar dengar apa yang saya kata ni Apa tindakan yang dibuat oleh pihak berkuasa Tak ada apa-apa pun boleh dikata tidak ada kaitan Yang kedua Baru lagi Lim Kit Siang Lim Kit Siang ni bapak ayah kepada Lim Guang Eng Dia buat kenyataan Hari ni negara kita menghala menjurus kepada rusuhan 13 Mei Dia boleh kata gitu hu, Hari apa, berapa pilihan raya Berapa puluh tahun lah kita pilihan raya yang kelima belah kali, enam belah kali, lima belah kali lah kita pilihan raya. Lima belah kali lima. Pilihan raya biasa je. Tapi dia boleh buat kenyataan tu. Itu bermakna menyentuh. Menyentuh tiga R. Apa? Tindakan pihak kerajaan. Tak buat apa-apa pun. Datuk Seri Menteri Besar Kedah sebut sikit je. Walhal kalau sedaya tengok YouTube. Tengok kenyataan. Datuk Seri Menteri Besar Terdah bercakap pasal royal Tak ada apa-apa pun Cakap hari ni dua hari takat selalu Tiga pagi dia ambil Tiga pagi Dok dan nak tidur kawan tu Ambil bubuh dah lokak Kalau kena gelayang kita Sebab tu kita kata Kita berhadapan dengan cabaran yang besar Kalau kita tak kuat Kita akan terhenti dalam perjuangan kita dan hari ini akta hasutan digunakan secara menggila. Kalau dulu Datuk Seri Anwar Ibrahim semasa pembang jadi pembangkang, akta hasutan ni kita kena hapuskan. Bergolek tepi-tepi jalan. Kena sembuh habis. Orang pah pun ada kat situ Dengar cakap dia. Kita dah. Kita dah dengar. Dia dah cahaya ke Datuk Seri Anwar Ibrahim dah lama dah. Kena sembuh kenapa ni. Dia sanggup gitu. Tapi hari ini dia guna apa? Dia guna akta hasutan Untuk tangkap, untuk dakwa orang lah kita Itu cerita dia Jadi macam mana kita? Caranya Kita kena hantar mesej Di negeri Terano ni kita kena sapu bersih Sapu bersih tu adalah satu signal Referendum Pada Perdana Menteri Yang orang Melayu Islam tak setuju dengan kamu itu paling penting kepada kita. Dan saya yakin dan percaya Pengundi hari ini bijak sana Tahu suasana semasa Boleh tengok dalam Youtube Dalam TikTok dan sebagainya Untuk memastikan Maklumat yang sampai itu benar Kita dituduh lagi Memang parti bersatu ni Nasionalis Melayu Dia banyak kepada kemelayuan dia. Dalam Melayu tu ada Islam. Kita kata Melayu tu Islam. Di Semenanjung, Islam tu Melayu. Kita mempertahankan hak-hak keistimewaan Melayu. Dia kata kita exploit. Kita gunakan Melayu tu untuk ambil saham daripada UMNO. Kononnya UMNO ni pejuang Melayu. Dulu betul lah. Sekarang dia tak betul lagi dah. Dia kata kita exploit Melayu ni untuk kepentingan parti kita. Saya nak bagi tahu kepada orang UMNO. Yang dalam bersatu hari ini ada satu sayap nama dia Bersekutu. Sayap tu ialah untuk orang bukan Islam. Sama dengan PAS. PAS pun ada sayap dia. Kat mana kita? Saya nak tanya UMNO ni ada sayap ke tak? Dalam parti UMNO ada tak orang orang Cina? Tak ada. Betul? Dalam parti UMNO tak ada orang India? Tapi dalam PAS dalam bersatu ada orang orang India ada orang Cina sayap dia dia kata kena exploit ini fitnah fitnah yang dibuat terutama di negeri Terengganu kepada dalam siri-siri kempen pilihan raya dan kita terpaksa pertahan bahawasanya parti kita adalah parti yang yang bertunjangkan Melayu Islam itu penting. Untuk memastikan negara kita ditadbir, diperintah oleh Melayu Islam. Ingat, dalam perlembagaan negara tidak menyebut orang Melayu Islam wajib jadi Perdana Menteri. Dia hanya sebut parti yang menguasai majoriti akan menjadi Perdana Menteri. Bermakna, kalau sekiranya kita tak jaga dengan molek, maka satu hari nanti tidak mustahil Perdana Menteri datangnya di kalangan bukan daripada orang Melayu dan Islam. Nak tak eh? Kena petang lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Masa nak pilihan raya dulu. Pilihan raya di peringkat parlimen. Tok Guru Presiden PAS ada kata. LGBT berada di dalam Pakatan Harapan. Ingat ke tak? Marah dia. Nak samang. Dia kerja dia samang je. Malah. Dia kata Tok Guru ni pengkhianat. Dia kata Tok Guru ni macam-macam. Saya nak bagi tahu. Bekas YB Bekas pegawai khas siasa politik kalau tak silap saya kepada Lim Guang Eng semasa menjadi ketua menteri Pulau Pinang berkahwin di luar negara perempuan dengan perempuan kita tengok hak mana ngano dulu atau gapo tu itulah yang dinamakan lesbian L dalam kumpulan LGBT orang tak mengaku lagi dia kata dia keluar dah daripada DAP betul tapi asalnya duduk situ kerana kita pertahankan LGBT ni supaya tidak berlaku merabak di negara kita Maka dia tak mampu duduk di Malaysia ni Dia berhenti, dia keluar Dia terjemah di luar negara Contoh Yang kedua Ada satu kumpulan Yang dinamakan The 1975 1975 Kumpulan penyanyi baru ni Berciung lelaki dengan lelaki di siapa memerintah? Di siapa menteri? Di kala PKR menjadi menteri. Molek-molek ada. Tengah-tengah main muzik. Cium sama dia. Dia kata kerajaan nak tahu. Eh, mu nak jepuk orang, kena tengok biodata data. Nak tanding pilihan raya pun kena letak biodata data kita. Eh, menipu. Tu LGBT lah tu. Tak dipuang-puang. Hak ni lelaki dengan lelaki. Tak Tak mengaku semacam. Sebab tu Tok Guru kata gitu. Tapi Tok Guru umbah pedah lagi. Sebenarnya memang benar. Perkara tu berlaku. Di dalam kumpulan tersebut. Contoh ada. Dia nak dakwa apa? Contoh ada yang saya sebut tadi tu memang betul. Lepas tu kena hambat keluar lah. Itu perkara yang kedua dah tu. Tapi dah terjemah dah. Buat ciuman kiss Lelaki dengan lelaki di atas satu pentas. Di SIC Sepang dekat Orlombor Bintu Sekar tu. Dijemput jemput khas. Daripada Menteri Komunikasi Dan Multimedia Negara kita Iaitu datangnya Daripada PKR Melayu Ini yang kita ambil Dan Dalam senyap-senyap Kita kena ingat Pemeriksaan SPM Sangat penting kepada kita tapi kumpulan DAP nak perjuangkan satu lagi periksa CJL di Nama yang yang diperjuangkan oleh DAP dia nak juga CJ tersebut sama status sama status dengan CJSPN dan ada seorang tokoh China dah meninggal Saya sungguh respect Profesor Ku Kekin Dia kata CJ UEC ni Tidak boleh dibenarkan Status dia sama dengan CJ SPM Ni orang China ni Profesor matilah mendiang Profesor Ku Kekin Dia pakar sejarah Melayu Dia kata Dalam CJ UEC ni Pelajar-pelajar dia tak belajar pun bahasa Malaysia. Tak belajar adat, tata rakyat, sivit, orang-orang Melayu. Tak belajar. Kebanyakan pelajar yang lulus UEC ni tak pandai cakap Melayu pun. Tetapi DAP berjuang sehingga sekarang. Apa tujuannya? Tujuannya ialah untuk mensameratakan antara sijil SPM dengan sijil UEC. Maknanya kalau awak lepas CJ awak pun boleh masuk universiti kerajaan. Awak boleh bekerja berlandaskan CJ tersebut. Tapi tak pernah kita setuju. Ni kita nak tengok ni. Kita nak tengok ni UMNO sebagai pasok kepada kerajaan Pakatan Harapan sekarang. Dia setuju ke tak setuju? Kita pesan awak-awak mu jaga. Jangan sekali-kali bersetuju. Kalau bersetuju, saya jangka Ramai orang Melayu akan tertinggal Kerana Kita tahu Pada satu ketika dulu Zaman Tuan Dr. Mahathir Untuk masuk universiti pakai merit Kita kalah dah pakai merit ni Ustaz Kita kalah dah pakai merit Nak tengok siapa hebat Kita kalah Sekarang kalau nak Beri peluang kepada UEC Maka kita akan berat lagi Orang Melayu Orang Islam Kita kena akui kita ada sikit kelemahan perlu kerajaan bantu 20 30%. Dari segi subsidi kehidupannya, dari segi pembelajarannya, dari segi masuk universitinya, kerajaan kena bantu supaya kita dapat berada setaraf dengan bangsa-bangsa lain di negara kita. Yang ni kita nak pertahankan. Dan kita kena sedar. Kenapa saya tekan sangat DAP ni? DAP sebenarnya berada di kerusi yang paling banyak sekali dalam pemerintahan Pakatan Harapan di Putrajaya. 40 kerusi. UMNO ada berapa? 30 kerusi. PKR ada berapa? 31 kerusi. Hok cakap banyak pang ada berapa? 6 kerusi. 8 kerusi. Hok tu cakap banyak tu. Kalau kita kata ke DAP, ha, oh, setok lalu. Abang Mak kita. Itu yang kita takut sekarang ni. Jadi kita kena hati-hati dalam pilihan raya kecil, pilihan raya enam negeri ni. Signal, Message yang kita nak hantar untuk pastikan DAP tidak berada lagi di situ. Walaupun kita tahu AMNO menjadi pasak kepada kerajaan, tetapi ingat kalau AMNO 30 kursi itu keluar, kerajaan masih hidup. Kerajaan masih boleh memerintah. Dia tak perlu sebab tu dia jemput pas. Oh dia pandai juga. Dia nak suruh nak pelaga ni. Dia jemput pas, dia pujuk tansi tok guru, dia pujuk macam-macam. Supaya pas ni ada 40, dia boleh tendang pula amno. Dia gitu je. Kita tahu. Tapi apa presiden pas jawab? Dia sindir gitu je. Lepas tu senyap. Ha, ni yang kita yang kita nak tahu Dalam kacamata saya Memang Melayu dan Islam Sekarang terancam Terancam Dari sudut politik Pemerintahan negara kita Tidak segang silu Tidak segang silu DAP kata AMNO Pakatan Korab Dia kata, jadi nak kata UMNO dituduh sebagai pakatan pakatan korap. Korap ni pun benda Allah buruklah korap ni dalam bahasa Malaysia korap. Kalau kita enggak memang dak pakai gawa. Tapi dia dak tahu je. Bekeng ni. Kau di kampung memang dia di Bekeng, di Putrajaya memang tekuk batu dia. Tak nak cakap apa, dia takut. Bukan dia tak hebat, tapi dia takut. Bos dia takut. Kita tahu di bawah ramai yang tak bersetuju dengan pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan di atas. Sebab tu saya nak bagi penjelasan supaya kali ni walaupun saudara dalam AMNO tidak bersama dengan PAS ataupun Bersatu di Terengganu, cuma jangan sekali-kali bagi undi. Kalau awak bagi undi bermakna awak memperkukuhkan kerajaan pusat. Kalau awak bagi undi bermakna awak mempertahankan presiden yang awak dah suka. Ramai dalam siri kempen saya pun berjumpa dengan orang AMNO menceritakan pasal tu insyaallah beliau akan membantu kita saya mengalu-alukan bantuan sokongan daripada rakan-rakan dalam AMNO untuk mengundi PAS di negeri Terengganu pada 12 12 hari bulan dia berkempen kementerian beliau dan sukan berkempen remaja ke gereja Jaduh apa berkempen orang Melayu remaja pergi ke gereja oh, Dia kata kita kena buka minda Pada fasa pertama tu dia pertahan Tapi apabila Ahli-ahli yang Muhammad kita Barah setiap hari Akhirnya dia konar Dia kata Kita kempen untuk orang bukan Melayu Walau dikabur Dia iklan Supaya dipanggil orang Melayu Budak-budak Melayu Islam umur 18 ni Awak dah tahu kala lagi ni Sikit sebanyak ni masuk dalam gereja. Memang boleh. Kalau orang tua macam saya ni boleh lah. Boleh beza A dengan B. Tapi budak-budak 18, 15, 16 tak boleh beza. Ingat serupa. Itu menteri beli dan sukan. Tadi dikatakan pakatan korab. Ni dia ajar orang Melayu kita tu pula gitu. Dia sentuh kita. Di Penang. Azang, bang. Tak boleh kuat. Tak boleh kuat. Hak kita sama di situ. Apabila bergaduh, orang Melayu Islam di Penang memberontak, dia minta maaf. Dia minta maaf. Itu cerita biasalah. Sebab tu kita kena istiqamah. Kita kena istiqamah dalam hal ni. Sebenarnya kita bersedia untuk menjadi pembangkang sehingga dua pilihan raya ke-16. Kita nak tengok kerajaan kita move on. Kita nak tengok kerajaan kita jangan toleh ke belakang. Bina negara dengan baik. Stabilkan harga barang. Stabilkan inflasi. Nidok harga barang makin naik walaupun janji janji dia seperti ustaz kata menang hari ni esok turun harga minyak. Tak mahu ulang dah kita. Tak mahu ulang dah. Kita nak dia stabil je tapi masih lagi tak stabil. Harga barang macam-macam formula sebelum menjadi kerajaan. Turun barang tu, turun barang ni, tapi barang naik. Hak turun ni hujang dia tu. Inflasi kita tinggi. Mata wang kita jatuh. Mata wang kita jatuh di luar negara. Menyebabkan barang kita dimahal. mahal. Pasal kita banyak import barang daripada luar. Tak selesai juga. Jadi menteri-menteri kita ni sibuk. Sibuk menyanyi, sibuk joget, naik lembu sado, orang basikal dalam pejabat. Tu je dia fikir. Sebab tu kita kena bertekad. Kita kena bertekad, kita pastikan bukan kijal saja. Seluruh 32 don, kita minta juga bantuan daripada pengundi-pengundi AMNO -pengundi supaya tidak mengundi AMNO pada Nasional kali ini undi pas Itu yang penting Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya masih lagi tidak bersama dengan kerajaan negeri Terengganu Tapi saya melihat kerajaan negeri Terengganu memerintah begitu tertib Dalam masa 5 tahun dia menjadi kerajaan saya tak nampak lagi tak dengar tak lihat dengan mata kepala yang wakil rakyat ataupun esko dituduh salah guna kuasa dan juga rasuah itu perkara pokok tak ada lagi kau cakap dalam copong adalah tuduh tak ada cakap saja dia kan nak bukti kena tuduh baru walaupun tuduhan yang begitu jilat mengatakan perikatan nasional menggunakan dana judi untuk kita belanja pilihan raya dulu. Dah dijawab oleh Menteri Azalina. Menteri Undang-Undang. Tak ada kih dia kata. Tapi diulang lagi oleh Datuk Seri Perdana Menteri baru ni. Saya masih lagi kekal dengan tuduhan. Yang Perikatan Nasional yang adanya pas dalam tu. Menggunakan duit judi untuk belanja pilihan raya. Kalau tak puas hati, samang saya. Oh, gitu. Cakap samang dia Tuan Mahathir samang 150 juta tu tak balas Tuan Mahathir samang dia 150 juta Pasal apa? Pasal dituduh Ber tahun-tahun Tuan Mahathir ni Banyak harta berbilion-bilion di luar negara Tuan samang dia 150 juta Tuan kata kalau mencuba tak payah bilion-bilion Dia 1 bilion saja Mu ambil 500 juta Mu bagi aku 500 juta Sampai ke hari ni Bukti satu pun tak ada jadi kita nak tengok juga hak dana judi ni. Makna ke nama ekor ke? Sebab yang saya tahu Kelantan, Terengganu, Kedah Perlis di mana menteri besarnya PAS memberhentikan lesen judi di negeri tersebut. Betul? Dah kalau dia berhenti lesen judi, ada toke judi nak PPT kita. Kita sekat judi negara. lepas tu toke judi kata Bagus, saya setuju Esok kau tahu 10 juta Gitu Maknanya tak cerdik Tak cerdik langsung Tak nak fikir kita Macam mana dituduh ni Sebab tu Saya cadang dah sekali Saya cadang dah sekali dibesuk Dia dalam Kerajaan Dia ada satu lembaga Dia panggil medical board Dalam bahasa putih Bahasa Melayu dia Lembaga kesihatan Malah ni saya nak ulang lagi lembaga kesihatan ni ditubuhkan untuk pegawai-pegawai kerajaan yang buat keputusan pala dia kurang seta biul jadi kita minta menteri menteri kesihatan wanita supaya meneliti kepala Perdana Menteri ni kalau rasa ya saya dah rasa nampak lah ni tuduh kita suruh kita bongkar. Tuduh doktor, Dr. Mahathir. Suruh Dr. Mahathir buat balik, buat, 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 buat Tuduh macam-macam. Tuduh semua tu kepada orang uh, keluarga Merak Melayu. Taikong-taikong Cina tu dia nak tuduh. Dia tuduh orang Melayu je. Dia tuduh kita curi. Dia suruh kita kabur kita curi kat mana. Dia sepatutnya tuduh kita curi. Kena kabur lah. Mau curi di mana. Jadi kita nampak dia dah syata. Jadi kita minta Menteri Kesihatan panggil uh, masuk dalam lembaga tu. Check molek. Kalau tak berapa seta, ya hak lu 40 hari. Ah ya dia tu 40 hari, 80 hari. Kalau tak sekal, tak seta juga, barulah hatta ke tanya orang butang Tak betul ni. Memang gama, kawan-kawan saya kata dan menteri pemikiran dia nampak macam camba. Camba. Sebab dia buat tuduhan, cara ucapan dia tu seolah-olah sebagai pembangkang tak sedar. Tak cara dah ke negara ni. Dalam keadaan mana pun negara ni tak cara dah. Yang pasti nak bahang nak titik je. Pemakan-pemakan yang ada nak takak sebab banyak yang boleh. Itu kerja dia. Jadi negara kita ke belakang. Nak banding dengan Thailand, nak banding dengan Indonesia, kita dah ke belakang sekarang. Orang lain dah pergi jauh dah. Baru ni Jokowi. Jokowi presiden Indonesia. Mari ke Malaysia. Anwar Ibrahim, Perdana Menteri bercakap ni. Jokowi duduk belah tu, dia duduk belah ni. Pasal perjanjian pesisi maritim. Dia kata apa? Saya laksanakan seperti mana yang diinstruksi oleh bapa presiden. Apa makna instruksi tu? Instruksi tu dalam bahasa Indonesia orang putihnya instruction. Bahasa Melayu arahan. Dia buat keputusan mengikut arahan presiden Indonesia. Eh, Perdana mesti apa ni? Boleh begitu? Tak boleh. Tak boleh. Sebab Perdana Menteri Malaysia setaraf dengan Presiden Indonesia. Tapi awak buat keputusan besar, sain apa ke benda tak sain tu, persepadanan ke, maritim ke, pulau-pulau ke, atas instruksi daripada, arahan daripada Presiden Indonesia. Menyorok orang Indonesia. Kalau tengok video YouTube, orang oh Indonesia tu Allah baguslah, Anwar Ibrahim. Sebab apa? Dia buat keputusan ikut Presiden kita. Itulah yang saya kata kena check ni. Medical board ni kena check. Supaya negara kita tidak lagi terjerumus di dalam kancah negara kakistokrasi. Apa dia kakistokrasi? Kakistokrasi ialah pemimpin yang tidak kompeten memimpin negara kita. Di dalam itu dia ada apabila dia bercakap, dia bohong. Apabila berjanji Dia mungkir Dan apabila diberi amanah Dia tidak amanah Itulah pemimpin kakistokrasi Jadi kita jangan beri Dulu kita humbang Pemimpin siapa? Kleptokrasi Ingat tak begini? Ingat Dulu nyamu Hak nyamu memunggah akta negara Hak ni hak cakap pelawak Hari-hari bercakap Belebong sama Tadi dua orang penceramah kita Tak nak cerita pasal lain Keluar dah boleh muluk Cakap baru ah, Itulah contoh Pemimpin stokrasi Yang kita pastikan Tidak lama Menjadi Perdana Menteri kita Caranya Yang pertama sekali Kita mesti sifat Di negeri Tengganu Daripada UMNO Barisan Nasional Boleh? Boleh lain? Teguh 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 Takbir Sekadar itu saja sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah mantap ha? penyampaian oleh Yang Berhormat Senator Datuk Razali Idris sebentar tadi. Saya masih lihat uh, Audien di depan kita ni uh, terang mata masing-masing mendengar maklumat-maklumat yang disampaikan oleh tokli kita tadi. Yang penuh berinformasi Mudah-mudahan Ianya menjadi panduan kepada kita semua Jadi muslimi, muslimah yang saya kasihi sekalian Alhamdulillah Kita masih ada lagi seorang yang terakhir iaitu Yang berhormat Ustaz Wan Hassan Wan bersama-sama Kita pada hari ini yang mana beliau Ahli Parlimen Dungun Yang akan bersama kita pada hari ini Jadi tanpa melengahkan masa Majlis menjemput Al-Fadil yang berhormat Ustaz Wan Hasan Waramli untuk menyampaikan ceramah beliau pada malam ini. Jadi kita minta hadirin hadirat insya-Allah memberi tumpuan dalam masa yang lebih kurang setengah jam ini apa yang disampaikan oleh Muhammad. Majlis dengan segala hormatnya silakan. Alhamdulillahil qail Waltakum minkum ummatun yada'una ilal khair Yang bermaksud Dan hendaklah ada satu kumpulan Dari kalangan kamu Yang menyeru kepada Islam Salatan wa salaman ala Sayyidina Muhammad Wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in Terima kasih kepada pengurusi majlis Yang berhormat Datuk Razali bin Idris Ahli Dewan Negara Yang juga calon N30 Don Kijal bagi Perikatan Nasional dengan lambang PAS yang berusaha Ustaz Hazri bin Yusof naib yang dipertua PAS kawasan Kemaman Merangkap pengarah Majlis tindakan Don Kijal, seluruh kepimpinan MTD, Don Kijal, pegawai pegawai keselamatan, serta hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Berbaki lebih kurang 30 minit Jadi kaedahnya Walaupun tajuk yang Saya nak sebut ni banyak Tapi kerana masa yang ada adalah singkat maka kita urus masa tersebut. Undang-undang kita buat, undang-undang kita pindah. Ini kaedah dia. Masa yang diperuntukkan, pasal apa? Saya bawa empat buku malam ni. Ini buku kecil. Bagi dia main, dia ni ada pencatat banyak ni, kena jaga. Okay? Ha. Ini buku pelbagai empat. Ini adalah manifesto Pakatan Harapan sebelum pilihan raya umum 15 Parlimen. Ada berapa tajuk di dalam ni? Ya, tajuk manifesto ni. Bila dia bertemu dengan Hoya Ho Yahoo, berubah dah lah. Ha, sebelum bertemu ni dia punya tajuk. Ada berapa? 39 tajuk. Kalau nak hura se-se-se ni, sampai pukul 5 pagi kan. Kalau nak hura se-se-se. Jadi kita ambil se-cukup. Kita banding. Dalam manifesto ni, nombor satu. Apa dia? Menangani isu kos sara hidup ada berapa di bawah menangani kos sara hidup itu ada pak yang pertama saya bacakan hapuskan kartel syarikat-syarikat besar yang mengawal soal yang berkait dengan sumber-sumber makanan dalam kawalan itu menyebabkan penentuan harga di pasaran ditentukan oleh syarikat-syarikat kartel ini lalu dalam 4 inisiatif menangani kos sara hidup rakyat menghapuskan kartel jadi ditentukan oleh syarikat besar kita ekspor telur banyak mana Menteri terpaksa fikir import telur pula ha. Sepatutnya bila kita nak kata nak hapus kata Kita berilah ketentuan dah kita kerajaan Tapi berlaku ke tak? Berlaku ke tak? Satu Nombor dua Bekalan cukup mewujudkan kerjasama dengan pihak pembekal supaya bekalan barangan makanan sentiasa mencukupi. Usaha ini perlu terutama sekali ketika musim perayaan di mana isu kehabisan bekalan sentiasa menjadi punca kepada kenaikan harga barangan. Rakyat sekarang bukan bincang isu raya dah. Hari-hari. Kerana kajian yang dibuat. Ketika kita selaku ahli parlimen Perikatan Nasional Sebelum hari penamaan calon Telah dipanggil untuk diberi taklimat isu 63% kajian Adalah berkait dengan isu kos sara hidup rakyat Nombor satu Ialah kos harga bahan-bahan makanan dan lain-lain yang meningkat naik. Yang kedua ialah kejatuhan nilai ringgit. Menyebabkan apabila kita mengimport barang-barang keperluan daripada luar terpaksa dibayar dengan harga yang lebih mahal, menyebabkan bila berada di pasaran terpaksa dibayar oleh rakyat dengan harga yang lebih tinggi. Tetapi dalam kajian itu Dua benda ni besar Yang nombor satu Kos harga barang ni Ialah 63% Daripada kesan ini kepada rakyat Tapi adakah Pemimpin kita ni Bekerja ke arah itu Ada ke tidak? Ada ke tidak? Ingat kalau kita masuk politik ni dua perkara. Kalau kita jadi pembangkang kita bercakap. Kita bangkitkan isu. Kita bangkitkan isu rakyat. Itu pembangkang. Tapi kalau jadi kerajaan kena bekerja bukan bercakap. Tapi kerajaan ni bercakap semacam. Bercakap semua. Mum bukan pembangkang. Mum adalah kerajaan. Kena bekerja. Tapi cakap semua. Bercakap satu hal asal buka mulut busuk kohong. Dia saya kabur eh. Orang kalau cakap pelawak ni dok kerut sikit muka. Ada satu budak dengan satu lagi budak dia duduk bercakap. Seorang tu dia tanya kawan dia. Dia kata, awak tahu ke gunung Everest? Jawab kawan dia, tahu. Awak tahu tak itu gunung Everest? Datuk saya yang susun batu-batunya. Toki dia susun batu sampai jadi gunung. Haa. Muka tak keruh sikit abuk. Ha, <tuh> lepas tu dia buka kabur lagi. Budak ni seorang. Dia kata, awak tahu ke tidak gurun Sahara, padang pasir Sahara? Ha, budak tu jawab, tahu. Itu dulunya bukan gurun Sahara, bukan padang pasir Sahara. Tetapi hutan Sahara. Tapi saya dengan ayah saya tebang pokok-pokoknya. Sampai jadi padang pasir. Muka dah keruh sikit abuk. Ha, ni kalau cakap pelawak. Lepas tu kita banding yang kaki. Oh, nombor tu, budak dah tadi senyak ni, dua dah ni. Dia kata, jangan sombong dulu bro, kata dia. Sebab kalau kata Gunung Everest, Tokki dia, kata Gurun Sahara, tebang pokok, ayah dengan dia. Budak ni Naik angin jawab Dia kata jangan sombong dulu bro Awak tahu ke tidak Laut mati di Jordan Budak tu jawab Tahu Dia pun tanya pula Awak tahu sebab apa nama laut mati Budak tu jawab Tak tahu Sebabnya saya yang bunuh lauk tu. Ha, tetap. Muka dak keruk sikit abuk. Dia bunuh lauk tu sebab tu nama lauk mati. Ha. Eh, hey, kanu dua dah, sampai tiga je cakap. Kalau bercakap lebih pada tiga, sahih pelawak. Nombor dua. Ni yang saya baca, ni hak manifesto dia. Saya bukan baca orang lain, hak dia sendiri. Nombor tiga dia kata Insentif tingkat pengeluaran Memberikan insentif yang cukupnya untuk meningkatkan pengeluaran bahan makanan dan keperluan asah Supaya tekanan kenaikan harga boleh dikurangkan dalam jangka masa panjang Lebih pengeluaran bermakna harga dapat dikurang Beras berapa dia ni? Cik tanya beras 10 kilo berapa? Berapa beras 10 kilo? Naik lebih naik Makanan asasi ni Eh? Right? Benda lain lagi bincang. Pasal apa ni? Ni tiga. Ini dari satu bukan tiga puluh sembilan. Baru satu duduk bawah, -bawah empat. Tiga pun nak buat lagi. Ha. Bila bertemu dengan Hoya, Hoya mulut dah serang. Dia dah ingat arah dia. Ha. Kan? Yang keempat. Ini selalu lagi. Mengkaji semula konsesi lebuh raya. Kerajaan Harapan telah menunjukkan komitmen dalam mengkaji semula semua perjanjian konsesi lebuh raya dan berunding untuk mendapatkan harga terbaik dengan pencapaian pengurangan 18% kadar tol bagi lebuh raya utara selatan plus termasuk lebuh raya pantai timur fasa 2 LPT2 hak kita pun kena juga. Tapi hak bawah ni, ni pak ada ni atas satu menangani kos sehari hidup. Harapan bertekad untuk meneruskan pengurangan tol plus secara berperingkat dengan matlamat akhir penghapusan tol dan pengembalian lebuh raya plus kepada milik awam. Maknanya kaki tol free juga. Buat kerja belaka dok pak ni? Buat ke dok? Pada kita cakap ayah. Sebab tu saya sebut Saya nak sebut ni Kalau lebih pada tiga Dah boleh cahaya lalu Ini baru satu Menangani kosara hidup rakyat Lepas tu pak inisiatif dia Belum masuk nombor dua Nombor tiga Nombor empat Sapa tiga puluh sembilan Lepas tu mari dengar dia cakap Jadi kerajaan ni dia bila bercakap banyak, tak buat kerja sama macam pembangkang. Jadi nak buat benda dia jadi kajang. Baik kita biar dia jadi pembangkang balik. Boleh? Ha, yeah. ini oh, nak cakap banyak situ, cakap lah. Nak buat gua ni? Hantar referendum. Pungutan suara rakyat. Kita kabur dia, tak ambuh kita tak ambuh, kamu. Eh? Ha, maka hantar insyaAllah. Di, di Nganung, di Dongkijar ni salah kita duduk bincang malam ni. Lepas tu, Siapa kata ni? Asrah wajdi kata. Pilihan raya ni bukan nak pilih agama kata dia. Dia kata. Ni saya minta maaf deh, sebab kita nak cakap apa kita kena buka. Ni perlembagaan PAS. Perlembagaan PAS. Satu kita ni semua pindahan perlembagaan semua ni. Kalau kita buat perlembagaan lepas tu kita pindah. Kita kena hantar kepada pendaftar pertubuhan Malaysia. Bila dia cek saya mok semua. Dia kata luluh baru boleh pakai. Akta pertubuhan 1966. Seksyen, seksyen sebelah Kelulusan pindaan undang-undang Nama pertubuhan Parti Islam Semalaysia PAS Alamat berdaftar Nombor 318A Jalan Raja Laut 50350 Kuala Lumpur Nombor pendaftaran PPM Palang WKL 26 Palang 52 Adalah disahkan Bahawa naskah undang-undang Yang salinannya dikembarkan berserta ini telah diluluskan dan boleh dijalankan mulai itarikh 18 hari bulan Ogos 2020. Ni dia pun ROS Raja Sarawak kata boleh pakai dah. Baik, kita buka dalang ni. Ya, saya buka. Nombor satu. Kita dah baca. Dia ada tujuan PAS, usaha PAS, hukum dan kekuasaan. Tujuan PAS, dia tulis jelas itu, memperjuangkan wujudnya dalam negara ini, Malaysia. Jadi bila dibanding PAS dengan Taliban, memang tak kena langsung. Taliban ada di Afghanistan. Ni Malaysia ni. Apa ni dengan komen dia kata PAS ni macam Taliban. Tak ada kena-kena Betul tak? Apa banding kita dengan Taliban pula? Kita ada perlembagaan. Ibu pejabat kita ada berdaftar secara resmi. Kemudian usaha di antaranya saya nak banyak panjang saya nak ambil sel. Memumpuk dan memperkuatkan ukhuwah Islamiah dan menyuburkan rasa perpaduan di kalangan rakyat bagi memelihara kehidupan politik dan masyarakat yang sehat dan berkebajikan. Jadi Sayyidina Ali ajar kita kamu dalam hubungan kemanusiaan ada dua Satu hak sesama agama dengan kamu Tak kira apa bangsa dia Tapi dia Islam, Muslim Maka kamu kena ada hubungan atas dasar agama Satu lagi Ialah atas dasar kemanusiaan Kamu kena ada hubungan kemanusiaan Maka rakyat dalam negara kamu Dia tulis kepada siapa dia? Malik bin Ashtar Yang dihantar jadi gubernur Mesir Wahai Malik Baik Ashtar Dalam rakyat kamu esok bila kamu jadi gamna kena jaga Bukan orang Islam saja Bukan Islam pun ada Maka pastikan perpaduan di kalangan rakyat Kalau sesama Islam itu atas dasar agama Kalau bukan Islam atas dasar kemanusiaan Maka kita pas Dengan bersatu Dengan bumi putra Yang bukan Islam Ada bumi putra Islam Satu tempat ada yang bukan Islam, ada yang bukan Melayu, bukan Islam, bukan bumi putera, tapi mesra, dia nak bersama dengan kita. Maka mari kita bersama. Wujudkan perpaduan di kalangan rakyat. Ya, ini ini benda yang kita buat. Lepas tu ada pula Puan Zarkasi kata, pas ni sudah menyeleweng dari dasarnya pula dah. Ni saya baca fasa tujuh hukum dan kekuasaan. Adapun hukum yang tertinggi sekali dalam pegangan PAS ialah kitabullah Quran dan sunnah Rasul serta ijma ulama dan qiyas yang terang dan nyata. Kalau hak ni pun sesak, saya pun tak tahu. Sesak ke ni? Eh? Sesak ke tak? Mari kita bincang. Sebab tu nak buat benda-benda, nak cakap benda-benda itu, nak tengoklah. Jangan ikut tu bit mulut. Kalau dah cukup cubit mulut, pelawak, sehah, kohong pulak, bau. Bau busung. Eh? Ha, ni saya nak sebut ni supaya kita ambil. Eh, tengok ni dalam perlembagaan apa? Allah beri. Jadi kita kata nak kawan, kita berkawan. Alhamdulillah, selesai. Kita ajak bersatu. Kita ajak amno. Tapi amno tamu siapalah. Dia nak mufarakah. Biar dia lah. Tapi kita mari bersama. Dan kita tak rasa kita lebih. Kita berunding bersama dalam penentuan kawasan mana nak bertanding, calon mana kita berunding. Hasil daripada pembawaan tu barulah kita buat pengumuman. Tapi saya nak sebut dalam PAS dulu. Ya. Kita sebut dalam PAS dulu. Muka surat 9. ha, nah, kalau kita baca. Hati ya. Ahli-ahli majlis syura ulama. Dalam fasa 9 perkara 4. A, B dan C tengok menyediakan peraturan pemilih calon pilihan raya menurut pasal 26 kurungan 9 kurungan F. Majlis Syura Ulama dihantar nama kepada dia. Eh? Mana yang bersatu punya bersatulah. Tapi hak pah ni. Ha, kita akan tapih melalui Majlis Syura Ulama. Jadi setelah daripada persetujuan ni, bawa turun ke pah pusat politik, bincang pula dengan parti. Hak jadi rakan kongsi kita. Tapi ada peraturan dia. Ya? Yeah. Kemudian, kita tengok lagi pula dalam perkara yang berkait dengan tugasan yang dibuat ni menyebabkan salah satu daripada tugasan kita selesai. Jadi malam ni Alhamdulillah kita bersyukur ke Allah, ketetapan dibuat, kita terima. Ini ketetapan, kita terima. Baik. Saya nak selok, kuat dengan nu, kuat dengan nu. Selok tu kuat dengan nu. Eh? Pilihan raya Kuala Terengganu yang dibatalkan. Masa petition. PN boleh. Dato' Haji Hamzat masa tu. Pilihan raya umur 15. 63,000. 16 undi 63,000 16 undi Dia akan ambil Hak terdekat dengan 63,000 tu untuk ditentukan majoriti. Dia tak ambil bawah pada itu. Dia tak capur semua. Dia pergi ambil hak dekat. Hak dekat ialah BN. 22,109 undi boleh. Siapa dia? Hak pertanding yang baru ni? Pihak dari umur 15? Hmm. Tua naik dia. Dia dengan Hakim sama-sama hadir. Hadir semua. Petition dia buat. Itu yang Mak Sangi marah. Petition dia buat calon dia Zubair BN ni, naik turun sama dak miss sekali habuk perbicaraan bila boleh ambil nak PKA umum calon dia ha nampak dah ha pasal apa dah mu berkawan dengan perokok penyamun hok kata mu pun jadi perokok penyamun juga kalau kita kita bincang kalau kita ni Dah ni nampak dia lebih wik lah. Makna kalau kita. Lebih dia dah lah. Bawa fikir boleh berapa baru ni? Ha. 10,946. Pada perkiraan PHBN ni, 10,000 lebih banyak pada 22,000. Ha, lah. memang berat benar lah. Confirm bodoh lah. Ha. Betul. Dia ya, daud. Kalau ada orang sini, ha, saya nak beri RM22,000 ni. Dengan RM10,000. Dia kata saya tambah RM22,000 sikit. Atau RM10,000 banyak. Memang bengong confirm. Ha. <tuk> oh, Batulah. Ha, kita kat kodoh belah dia. Ha, InsyaAllah kita tutup awal lah. Jadi kalau gini, ha, eh, jangan pakar BN lah. Order barang lain, dapat barang lain. <tuk> Reformasi, order reformasi. Ha. Huh. Okay. <laughs> <Scare. laughs> Boleh kleptokrasi. <laughs> Boleh propok penyamu dia nyanyi. Oh ho oh, ya oh. baru ni kena dia, dia masa pergi pernah macam orang sorok pula dah. Dia pergi kabokan tu lagu saya dah pula dah. <laughs> Dak Orang nyanyi ke dia pula dah. Oh. <laughs> ha. Hak yang kleptokrasi dia dapat tu boleh apa dia Kaki stokrasi pula. Datuk Razali sebut ni. Incompetent. Orang yang tidak boleh mentadbir. Kerajaan yang tak boleh. Sepanjang saya hidup lah. Main politik dah. Saya umur 66. Ha, nah, tua dah. Tapi dah boleh copong ni muda lalu. <laughs> Datuk Lee lahir tahun 66. Lima puluh tujuh. Saya enam puluh enam. Berat enam-enam 66. Oh. <tapi> kamu. Tapi nak cerita, perhatikan. Sepanjang saya main politik ni, saya tak rajin jumpa lagi menteri main basikal dalam pejabat. Tak <Dok> rajin jumpa. <tuk> oh. Saya tak rajin jumpa lagi menteri naik lembu. Tak rajin jumpa. Sebab tu di antara mendiang sami-velu, orang duk Hindu lah ke dia. Tapi tak apalah kita sebut salah satu contoh. Tengok dia punya ucapan. Salah satu je mana. Dia kata, kita lancarkan pos laju. Hari ini hantar, semalam sampai. Rupanya, maksud dia, dia tinggal. Tapi tak apalah, semalam man sampai. Atau hari ini, malam ini sampai. Esok boleh ambil, lah surat. Tapi dia tak teringat, eh, oh, eh, itu jadi slot. Tapi, tidak pernah setakat yang saya ikuti ucapan dia. Macam kita tengok menteri naik basikal dalam pejabat. Tak pernah tengok. Menteri naik lembu sadu. Muka pun nampak pucat air. <tuh. tuh>. Alhamdulillah. Waktu hari dia lah. Jadi akhir. Saya nak ingat eh. PRU 12. Barisan Nasional dipimpin oleh UMNO. Menguasai parlimen 222 kursi. 140. 140. Masa Parloh ambil alih 2004 198. PRU 12 jatuh 140. PRU 13 jatuh lagi 7 133. Najib 2018 berhenti. Zahid ambil 2018 masuk pilihan raya umum 14 tinggal 79 kursi. Turun lagi paruk. Baru ni PRU 15 tinggal 30 kursi. Zaid Amidi. Batu saya pun nak bandinglah. Amno Barisan Nasional ni dulu adalah buaya. dia ngap. Dia cuba sebab ngap. Dia tentukan. Kursi sini kursi sini. Dan ni, khusi ni. tinggal 30. Cicau. Cicau. Kalau kita tengok cicok, Kong ekor tinggal Pada semua. Ni ada ada ni nak jaga kepala dia je. Ada. Anak buah dia kapun dah cerita sekali. Ha ah, cicok 30. Ha eh? Ha insya-Allah undi pah. 12 belah eh. Ha kita pukul 12 dah. But, siapa? Ni buku tak eh, saya buat mengajar ni. Ha, nama ni biografi Muhammad Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam. Muhammad biografi dia. Harga dia RM29.90. Dia buat bentuk pasport. Ha, tapi hot slot sekali saya baca. Eh. Dari atas-atas ni. Bawah sekali. Warna kegemaran. Warna kegemaran Rasulullah SAW. Ada? Ha, hijau dan putih. Hamid Nau. Ha, tu hijau putih. Tak nampak hijau putih tu. Nampak tak? Ha, dalam ni dia tulis. Lambang Lambang pas. Jika sekiranya berwarna, maka bulat di tengahnya putih, empat persegi di kelilingnya adalah warna hijau. Jika sekiranya tidak berwarna, maka bulat di tengahnya putih, empat persegi di luarnya adalah berwarna hitam. InsyaAllah kita masuk undi esok. neh, Sebab kita tak ada parlimen tau. Kau oh, dong kejar ni eh? Ha, boleh? Nak tengok lambang pun apa? nak tengok dah Tok Li boleh panggil Tok Li dia. Ah Tok Li ya. Tok Li. Eh? Ha. Jadi nak kata nak kau lapang. Pada apa apa? Lama pas tu. kalau ada warna memang salah dah eh. Ha orang Ahli pun pakah warna kegemaran Nabi. Orang Pah pun pakah warna kegemaran Nabi. Eh? Dan orang Tahpagau pun pakah warna kegemaran Nabi. Insya-Allah kita angkat Tok Lee jadi calon ni adun di N30 Kijal insya-Allah. Boleh? Insya-Allah. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Waalaikumsalam warahmatullahi ta wabarakatuh Majlis mengucapkan banyak ribuan Terima kasih kepada Yang berhormat Ustaz Wan Hassan Muhammad Ramli di atas uh, penyampaian ceramah beliau tadi uh, Dalam masa yang sangat singkat Tapi bermaklumat dan berinformasi sekali Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala. Uh, majlis mengucapkan banyak terima kasih kepada ketiga-tiga penceramah kita yang, yang masih ada lagi pada malam ini Iaitu uh, yang berhormat Senato uh, Datuk Lee kita Dan Ustaz Hazri jadi untuk uh, makluman pada malam esok, ceramah perdana uh, besok uh, Tok li Amir Chakna di dataran Meraga Beris Dataran Medan Selera Meraga Beris, pada uh, besok malam, 9.30 malam Yang pertama bersama dengan Afadil Yang Berhormat Datuk Ustaz Muhammad Nur Hamzah, Bendahari Pas Negeri Tengganu yang keduanya bersama dengan Yang Berhormat Senator Datuk Razali Idris juga toli kita pada malam esok dan yang ketiganya al Del Ustaz Hazri bin Jusoh pengarah MTD yang juga naik uh, yang betul pas kawasan kemaman pada malam esok Ha, jadi sampaikanlah uh, kepada seluruh sahabat-sahabat handa -sahabat kita untuk hadir pada malam besok di dataran Medan Selera Meraga Beris. Jadi untuk itu uh, saya mohon ampun dan maaf jika terdapat kasaran bahasa dan silat salat dalam, dalam mengacara majlis pada malam ini. Jadi mari lah kita sama-sama membaca uh, tasbih kafarah dan negariku cantik. Indah dipandangan Budaya menarik Terengganu danui